Saya meneliti secara dekat keadaan yang berlaku di di Morocco, khususnya di Marrakesh. Dan semalam saya telah mengadakan perbincangan dan telah menghubungi dengan Duta Besar Malaysia ke Morocco, Dato' Astana, dan beliau telah memaklumkan tentang perkembangan-perkembangan terkini yang berlaku di sana, khususnya selepas peristiwa gempa bumi itu. Dia panggil aftershock, kerana biasanya selepas aftershock ini yang agak membimbangkan, maksudnya ada gempa-gempa susulan yang berlaku di kawasan sana, sehingga kini ia tidak lagi menyebabkan angka-angka kematian baru. Tetapi yang dibimbangi ialah jumlah bilangan kematian yang disebabkan oleh gempa yang pertama, dan jumlahnya semakin bertambah, dan sehingga pagi tadi sudah pun lebih daripada 800. Dan tetapi dalam masa yang sama, kita mengikuti perkembangan terhadap keadaan rakyat Malaysia yang berada di sekitar, sama ada di Marrakesh ataupun di kawasan-kawasan yang yang terkena kesan daripada gempa bumi ini. Sehingga kini, ya, sehingga kini kita mendapati tidak ada rakyat Malaysia yang terkorban atau cedera. Dan walau bagaimanapun, saya telah mengarahkan pihak Wisma Putra untuk memantau berterusan, kerana kita nak tahu juga hasil daripada siasatan lanjutan daripada runtuhan-runtuhan bangunan yang ada. Tapi secara ringkasnya saya sebutkan di sini, rakyat Malaysia tidak terlibat dari segi jumlah-jumlah yang dikenal pasti yang sama ada terkorban ataupun yang tercedera. Malaysia akan menghantar bantuan dan sebagainya. Saya akan menghubungi rakan sejawat saya bagi mata. Semalam saya telah maklumkan kepada pihak kedutaan kita untuk melihat dari segi keperluan-keperluan yang perlu untuk mereka dapatkan dengan kadar yang segera. Antaranya selimut, khemah. Ya, dan pihak kedutaan kita sedang memantau, sedang membuat penilaian itu. Ada tak macam unregistered Malaysian yang duduk di sana? Well, that's is the thing that we are still looking into the numbers, and we so far yang ada kepada kita ialah jumlah-jumlah yang ada, nama-nama yang berdaftar telah berjaya dihubungi. Cuma macam disebutkan tadi, soal yang tidak berdaftar itu. Sebab itu saya telah mengarahkan, sama ada berdaftar ataupun tidak, kita perlu membuat pemantauan berterusan dalam tempoh beberapa hari ini. Kita doakan supaya rakyat Malaysia semua selamat, dan demikian juga kita mendoakan rakyat Morocco yang sedang menderita ini berada dalam keadaan yang baik. Are you going to Morocco? Well, I'm not, because sebab saya walau bagaimanapun saya akan memantau, ya, sebab pada keadaan begini kita memberikan tanggungjawab itu kepada pihak kedutaan Malaysia di sana. Dato' Sri, buat masa ni ada tak cadangan untuk Malaysia antara tim search and rescue daripada sini? Well, so far there is no urgency, because normally apa yang kita dapati ialah mereka akan macam di Turki kemarin, memang ada keperluan itu daripada pihak kerajaan Turki. Tapi dalam konteks di Morocco ini, nampaknya semalam pun saya bertanya perkara yang sama, tapi setakat ini belum ada keperluan itu. Rakyat dan juga sama ada pelajar ataupun yang bekerja, dan juga yang pelawat-pelawat ke sana, dan ada satu kumpulan yang sedang menghadiri satu program yang berkaitan dengan UNESCO kalau tidak silap saya, yang berkaitan dengan pertubuhan bangsa bersatu itu. Jadi kita mendapat maklum balas bahawa mereka berada dalam keadaan yang baik, maksudnya tidak terlibat di kawasan yang berkenaan. Walaupun kawasan yang terkena ialah di kawasan di Marrakesh. Marrakesh menjadi center itu dan menjadi tumpuan sebenarnya kepada pelancong,
maupun kepada program-program besar yang dianjurkan. Malah dijangkakan pada tahun ini, hujung tahun ini kalau tidak silap kira, kerajaan Morocco akan mengadakan satu konferensi besar dengan pertubuhan masa-masa bersatu. Jadi kita pun akan mantau lah terusnya keadaan tersebut. Alright. Alright.